APM Putri dua berbaju sero. Putri dua bersubang gadis. Ewa. Assalamualaikum dan salam sejahtera buat semua yang sedang menonton. Dan untuk hari ini di segmen pertama kita akan belajar subjek sains di mana topiknya ialah Permainan Bayang-Bayang bersama yeah. dengan Mira di studio, Cikgu Tun Azlina. Assalamualaikum, Cikgu. Waalaikumsalam. Hai, anak-anak. Cikgu, bersiaran dengan Cikgu hari ini, Cikgu Tun Azlina. Ya, yeah. okey, Cikgu. Sehat, Cikgu, ya? Eh? Alhamdulillah. Dah datang jauh dari Terengganu, Cikgu. Ya, yeah. datang jauh dari Terengganu. Hmm. Dari sekolah mana tu Cikgu? Cikgu berasal dari Terengganu dan uh -huh. mengajar di Sekolah Kebangsaan Bukit Payung, Marang Terengganu dan cikgu di sana sebagai guru penolong kanan co-curriculum. Dan cikgu mengajar subjek sains selama 28 tahun. Oh, 28 yeah. tahun cikgu. Ya, yeah, 28 lah. tahun. Sudah lama. Maksudnya Baik. kita kira orang veteran. <laughs> tak ada veteran cikgu. Masih lagi. Oh, muda lagi cikgu. Uh, bercerita pasal tadi cikgu Main, menari, ah, wayang. Ah. Besar, Sesuai lah dengan tajuk kita nak belajar hari yeah. ini iaitu permainan bayang-bayang. Betul. Tapi sebenarnya kan cikgu? Mungkin cikgu boleh cerita uh, sedikit tentang pengenalan kepada topik kita hari ini. Ah, hari ini, ya. anak-anak kita akan bermain dua permainan bayang-bayang. Uh -huh. Yang pertama ialah kita membina diorama uh -huh. yang berkaitan dengan bayang-bayang, dan yang kedua ialah kita akan membina patung wayang kulit. Wah, bestnya uh -huh. membina pat waktu wayang kulit. Saya tak sabar nak bina uh, uh, wayang kulit tu Cikgu. Tapi sebelum tu kan Cikgu, saya nak tanya. Tadi waktu Cikgu menari-menari tu, uh -huh. ada bayang-bayang. Kalau ada bayang-bayang, mesti ada cahaya kan Cikgu? Ha, -ha betul. Uh -huh. Jadi, ingat ya, kita memerlukan cahaya. Ah, ha, jadi ada banyak sumber cahaya di muka bumi kita ini mm -hmm. iaitu yang pertama di sebelah sana okey mira tolong baca apa sumber cahaya yang okay. pertama okey uh, nyalaan lilin ya yang mm -hmm. kedua ialah lampu jalan mm -hmm. dan macam-macam ada lampu sulur, ada lampu jalan ada banyak lampu dan yang terakhir ialah ni, cahaya matahari. Mata Okey, baik cikgu. Itu antara sumber-sumber cahaya. Mm -hmm. uh, macam kat sekarang, kat dalam studio kita ni pun, kita ada cahaya banyak lampu-lampu kan cikgu? Mm, betul. Okey baik cikgu, uh, mungkin kita boleh uh, buka dulu peletup muka kita. Tak nampak muka cikgu. Jauh dari terganu tak nampak muka. <laughs> Jadi saya persilakan cikgu untuk sanitasi tangan terlebih dahulu. Silakan cikgu. Baik. Kemudian saya pula... Bila kita sudah sentasi tangan kita, kita buka pelitup muka dan simpankan di dalam sampul pelitup muka. Ya. Ingat jaga jarak. Ya, betul. Okey, cikgu. Ah inilah cikgu Tuan Azlina. <laughs> Okey. Cikgu kita tadi nampak bayang-bayang saja, tak nampak orangnya, ini yeah. orangnya. Sangat manis berbaju warna coklat. Okey cikgu. Ah uh, tadi Mirah Mira pun sama -sama. manis sama <laughs> cokmel. Terima, Terima kasih, cikgu okey. Yeah. Tadi cikgu ada sentuh tentang sumber cahaya, ada nyalaan lilin, oh. ada matahari mm. dan sebagainya kan cikgu. Mm. Ada api juga. Yeah. Api tu kira sumber cahaya juga cikgu. Ya, yeah. api juga sebarang objek yang mengeluarkan cahaya dia adalah sumber cahaya. Hmm. -mm. Bagaimana pula dengan bulan? Bulan tu Sumber cahaya ke? Bukan cikgu. Hmm, dengar lagu cikgu. Eh? Wow, okay. Dila malam ku nampak bulan Kelihatan pelbagai bentuk Bulan sabit, bulan separa Ada juga bulan purnama Ewa. Tapi bulan tiada cahaya memantul cahaya matahari matahari sumber cahaya bulan bukan sumber cahaya oh Aa. bulan bukan sumber cahaya masih oh. ini cikgu ya jadi objektif kita pada mm -mm. hari ini Mila mm -mm. kita nak Uh, menyatakan sumber cahaya yang ada di muka bumi ini mm -hmm. itu objektif yang pertama mm -hmm. objektif yang kedua adalah kita nak buat permainan bayang-bayang okey permainan bayang-bayang kita ada dua permainan bayang-bayang mm -hmm. yang pertama kita buat diorama di mana mm -hmm. kita akan lihat pelbagai objek akan menghasilkan pelbagai jenis bayang-bayang mm -hmm. dan objektif yang ketiga ialah permainan bayang-bayang wayang kulit. Iya. yang yeah. nah, nanti cikgu nak ajar saya macam mana nak buat patung wayang kulit tu kan cikgu. Mm, yeah, Okey, itu tentang uh, sumber cahaya. Lepas tu cikgu pun dah nyanyi lagu uh, pasal bulan sebab saya tertanya -tanya lah sebab bulan kalau bulan mengambang kita berdiri kan kita mm. nampak bayang-bayang kita. Iya. Yeah. Rupanya sebab walaupun bagaimanapun bulan tu dia memantulkan cahaya matahari. Mm -hmm. Jadi memang kita akan nampak bayang-bayang. Tapi bulan tu di, tidak mengeluarkan cahaya dia mm. memantulkan cahaya cahaya matahari. Okey, baik. Ha. Cikgu saya nak tanya, cikgu, kenapa agak-agak kan kita ni perlu sangat cahaya? Kenapa kita kena ada cahaya? Tak boleh ke kalau kita tak perlulah cahaya ni? Ha, kalau tak ada cahaya sebab kita kait dengan Uh, organ kita iaitu deria mata. Mm -hmm. Okey, mata digunakan untuk melihat. Kalau tak ada cahaya, maka kita tak dapat melihat objek-objek di sekeliling kita. Jadi di sana manusia okay. memerlukan cahaya untuk melihat sekeliling. Mm -hmm. Dan yang kedua Ha, Mira baca yang kedua. Yang kedua saya baca ha. cikgu ya. Mm -hmm. Okey apabila ada cahaya mm -hmm. suasana akan menjadi cerah. Dan jika tiada suas uh, tidak tiada cahaya suasana akan menjadi gelap. Maka kita akan teraba-raba. sebab itulah bila kita tak ada cahaya tiba-tiba black out. Mm -hmm. Kita akan menggunakan diri apa Mira? Uh, deria rasa ataupun sentuh. Iya yeah, dia sentuh sebab itulah kita akan menggunakan deria sentuh untuk mencari object. Heeh, mm -mm, betul tu. Patutlah yeah. Cikgu kalau black out mm. kan, kadang-kadang bila kat rumah, tiba-tiba black out, gelap gelita, mulalah kita menggunakan deria sentuh kita untuk yeah. kita rasa ini uh -uh. pintu. Ah yeah. uh, macam tu. Kita tak guna deria hidung untuk menghidu mana pintu. Mm Heeh. -hmm. Uh, tak nampak kan? ya tak boleh ataupun kita tak boleh nak dengar dari dia pintu jadi uh -huh. selain daripada deria mata kita menggunakan deria sentuh sebab itulah orang buta ah uh -huh. uh, perasan tak dia berjalan dia guna tongkat tau betul uh, jadi bila dia guna tongkat apa tujuan dia dia nak menyentuh apa yang ada di hadapan ataupun di tepi ataupun di keliling dia uh -huh. Uh -huh. Uh -huh. itulah dia uh, pasal uh, cikgu pun dah sentuh tentang sumber-sumber cahaya ni antara sumbernya daripada matahari ah uh, itu sumber uh, natural orang kata yeah. semula jadi mm -mm. kalau yang bukan semula jadi antaranya apa cikgu ya yeah, antara bukan semula jadi ialah lampu suluh mm -mm. lampu jalan lampu rumah mm -mm. ah ha, tu Sport spotlight kita ni yeah. adalah uh, bukan sumber semula jadi, mm -mm. Aa, maksudnya dia adalah bahan buatan manusia. Baik, Aa. bahan buatan manusia. Aa, Cikgu, saya nak tanya juga kepada Cikgu, macam mana bayang-bayang tu boleh terhasil sebenarnya Cikgu? Bayang-bayang mm. mm. boleh terhasil. Mm -mm. Okey, tengok. saya ada bayang-bayang mengikuti saya. Pagi kiri petang kanan pagi barat petang timur ada dua sifat cahaya yang membentuk bayang-bayang yang pertama cahaya Silakan. bergerak lurus tak boleh tembus objek legap. Apa ah, oh. sebab? Sebab apa ada bayang-bayang? Uh -huh. Sebab cahaya bergerak lurus dan tak boleh tembus objek legap. Hmm. Hmm. Sebab itulah maksudnya sebab itulah mm -hmm. tadi bila cikgu berdiri di hadapan cahaya mm -hmm. ada bayang-bayang dekat depan. Ya dan skrin tu menunjukkan bayang-bayang. Itulah salah satu daripada permainan wayang kulit. Oh. Okay. Ha, ah di mana patung bayang-bayang ha -ha. uh, patung wayang kulit akan berdiri di hadapan cahaya. Mm -hmm. ha, cahaya tu adalah sumber cahaya Baik. dan patung wayang kulit duduk di hadapan sumber cahaya maka terhasillah bayang-bayang wayang kulit. Wah. Oh ha -ha. wayang kulit sangat famous dia mainkan di negeri seperti Terengganu dan juga Kelantan kan cikgu. Ya betul di pantai timur ya. dan dan sekarang dah jadi international ya. Ha hmm. ah, sebab pihak muzium negeri Terengganu juga memperkenalkan permainan wayang kulit. Hmm. Hmm. Baik okey faham. Lepas tu hari ni cikgu nak ajar main uh, wayang kulit, nak buat wayang kulit tu macam mana mm. sebab kita nak aplikasikan bayang-bayang uh, tu macam yeah, mana kan cikgu. Yeah, betul. Lepas tu lepas ni cikgu pun nak terangkan juga aktiviti mm. uh, diorama. Ah, ah diorama. tapi itu nanti selepas yeah, ini uh, anda di rumah jangan ke mana-mana. Kita kembali selepas ini mm. hanya di didik TV KPM. Baik kembali kita di mahir. Tadi sebelum berhenti berehat Cikgu ada mengatakan lepas ni kita nak buat aktiviti diorama. Ya betul. Okay, mungkin Cikgu boleh terangkan kepada saya dan juga murid-murid di rumah apa sebenarnya aktiviti diorama tu Cikgu? Ha, aktiviti diorama ni sebenarnya kita menggunakan kotak dan uh -huh. kita menggunakan bahan-bahan yang di uh, mana kita dah gunting dan kemudian kita akan cocok macam diorama yang Cikgu dah sediakan tu. Boleh. Ha, kita akan buat macam tu. Dia sebenarnya adalah ...gabungan antara uh, uh, mata pelajaran pendidikan seni mm -hmm. dalam modul tiga... ...iaitu membuat uh, diorama dan juga cikgu uh, mengaitkan dengan KMR... ...Kefahaman Melalui Reka Bentuk. Wow, Jadi okay. kita perlu mereka bentuk untuk... ...memahami sifat cahaya ini. Mm -hmm. uh, macam mana bayang-bayang terbentuk daripada aktiviti diorama ini maksudnya kita okay. boleh tahu mana objek yang membentuk bayang-bayang yang jelas mana objek yang membentuk bayang-bayang yang kurang jelas dan kalau lampu didekatkan bagaimana pembentukan bayang-bayangnya dan kalau lampu dijauhkan bagaimana pembentukan bayang-bayangnya okey bersedia anak-anak bersedia bersedia, aa, bersedia. Aa, tapi kan cikgu aa, hmm. mereka kat rumah yang dah bersedia tu mesti tanya cikgu cikgu apa yang diperlukan nak buat hmm, ni? Ah yeah, ya betul. Okey. Mm -mm. Ini katak ni, katak ni okay. sebagai hiasan, hiasan diorama kita supaya dia nampak cantik. Mm -mm. Okey, tetapi yang kita perlukan yang kat dalam tu kita perlukan yang mm -hmm. pertama ialah polistrin. Ini polistire ataupun gabus. Okey, ni adalah polistrin. Polistrin ni kita perlu warnakan dia mm -hmm. mengikut mengikut warna apa diorama yang kita nak nak hasilkan. Contohnya kalau hari ini cikgu tu nak hasilkan diorama yang hidupan di air. Ah ya. ha, maka apa warna yang sangat sesuai hidupan di air? Hmm kalau air mestilah warna biru kan cikgu. Ya jadi kita uh -huh. kena warnakan dulu ni uh -huh. ha, dan lepas tu ini rumput ni konon-kononnya dia sebagai rumpai. Ah uh -huh. ha. lepas tu kita ada batu-batu kecil Baik. okay? dan batu-batu besar. Ah ha, ini nampak tak ni? Cikgu ada ni pokok-pokok air ah pokok-pokok ni ni. Ah yeah. jadi ah lepas tu mm -mm. cikgu ada ah ni nampak. Cikgu cari gambar haiwan-haiwan di air. Ada penyu, ada apa ni? Ikan buntal. Ah ni ikan apa? Ikan Ikan tenggiri ke ikan? Ikan, bukan ikan, ikan tenggiri bawal. macam ni. Ikan bawah ni nampak berkepak elok ni. Uh, uh. Okey, ha, dia ada siput tapi siput tak duduk dalam uh. air. Tapi tak apalah cikgu ambil cikgu print je. Ha, ini dia ada rumpai air dan uh, uh. rumpai air tu ha, cikgu ada guna pelbagai Baik. ni nampak tak ni? Uh, uh. Ha. Okey. Okey cikgu uh, yang tu boleh tak saya pegang kertas ah, tu okey saya boleh, pegang boleh saya sebiar. tunjuk kepada mereka ah, di rumah ah, baik ah, ada yeah. siput ni siput spongebob cikgu sebab <laughs> dia dalam air okey yeah, siput spongebob. Uh, Oh, betul lah, Gary yeah. gerui. <laughs> Pasal Gary tinggal oh. dalam air. Uh -huh. ah, betul. Baik. Okey cikgu. Ah uh -huh. sama cikgu dengan kertas okay. warna ni. Uh -huh. nampak ini cikgu ada banyak kertas berwarna. Jadi uh -huh. ni bukan kertas tau. Ni adalah plastik berwarna. Baik. Ada yang warna biru, uh -huh. ada yang warna hijau, uh -huh. ada yang warna merah, ada yang warna kuning bergantung kepada kreativiti anak-anak kalau nak buat hidupan di air. Tak semestinya uh -huh. guna yang ni ha, bergantung pada kreativiti anak-anak. Cikgu guna plastik-plastik ni sebab apa? Sebab dia nak ke, uh, cikgu nak uh, rujuk kepada kejelasan bayang-bayang yang terbentuk apabila kita menggunakan pelbagai uh, pelbagai apanya? pelbagai jenis Uh, hidupan laut eh uh, tak pelbagai jenis kertas oh, contohnya okay. ini guna plastik uh -huh. lepas tu kalau cikgu nak buat ikan ni cikgu guna apa cikgu guna kad ah uh -huh. ha, kad manila supaya dia keras baik ha, jadi cikgu dah siap gunting ikan-ikan ni ha, uh -huh. nampak tak oleh kan, kalau kita nak buat banyak tak boleh juga sebab kotak kecil uh -huh. ha, kotak yang cikgu gunakan ialah kotak kasut uh -huh. ha, nampak tak ni Nampak. Kenapa pakai guna kotak kasut? Ha sebab kotak kasut dia ada tapak. Ha. Baik. Nampak? Okay. Ha, cikgu boleh letak macam ni sebab mm -hmm. dia ada tapak macam ni. Ha jadi lepas tu cikgu akan masukkan polistrin yang sudah siap cikgu buat ni tempat mm -hmm. ni. Cikgu letak kat sini. Oh ha. macam tu eh lah pula. dia sebenarnya yang batu ni kat dalam. Sini cikgu nak letak lampu okay. suluh. Okey. Jom Mira, kita buat sama-sama. Okey, boleh cikgu. Jom kita mm -mm. buat sama-sama. Uh, tapi apakah step ataupun langkah pertama cikgu? Okey, langkah kita pertama ini. kita gunting rumpai-rumpai air tu, okay. kemudian kita letakkan uh, menggunakan lidi sate. Uh -huh. anak-anak ha, nampak ni lidi sate ni dia ada macam-macam panjangnya. Ada yang pendek ada yang panjang. Uh -huh. Jadi cikgu gunakan ada yang pendek ada yang panjang ni uh -huh. sebab nak bagi kedudukannya cantik. Ada yang tinggi ada yang rendah. rendah. Ya. Tapi kepada adik-adik uh -huh. di rumah kalau nak guna lidi sate uh -huh. ataupun nak potong-potong ni kena sentiasa berhati-hati kan cikgu. Ya, betul. Kena ada pengawasan guru uh -huh. ataupun ibu bapa. Ya betul. Hati-hati uh -huh. dan jangan main ya. Jangan main cocok-cocok sebab bahaya. Sebab dia sangat tajam. Mm -mm. Mm -mm. Kalau Kalau cocok, nanti luka pula. Ya betul kan tersusah. Heem. Okey. cikgu yang pertama tadi cikgu kata kena potong dulu rumpai laut ni, cikgu. Ya, kita potong dulu rumpai okay. laut. Rumpai laut ni kita potong. Uh -huh. Okey, lepas tu kita letakkan lidi sate di belakangnya, okey. Baik. Uh -huh. Saya potong, saya punya cikgu eh. Boleh. Yang okay, sini potong. Okey, kita berhati. tengok siapa paling kreatif. <laughs> cikgu biasa tak kreatif sangat ni. Ya ke cikgu. Apa kita tengok. Cikgu tak kreatif sangat nak susun-susun ni mesti tak cantik. Tapi tak apa cikgu cuba. Uh -huh. Uh -huh. Saya pun cuba cikgu. Kita gunting rumpai laut kita. Ha, lepas kita gunting rumpai laut ni, kita letakkan lidi sate di belakangnya. Baik. Cikgu, cikgu, rumpai hmm. laut ni kan uh, boleh je ke lukis macam mana ke kita um, boleh ambil daripada internet, kita ya, tampal? Bo uh, boleh ambil dari internet ataupun kita ada idea sendiri nak lukis rumpai laut macam okay. mana pun boleh. Tak ada masalah sebab tu cikgu kata menggunakan kreativiti. Mm. Baik. Ha anak-anak kena guna kreativiti untuk menghasilkan diorama ni. Okey? Dan biasalah kalau kita tak berjaya kita kena cuba lagi. Sebab tu kita ada kaedah cuba jaya. eh. Mm. Ha jangan mudah putus asa ya anak-anak. Betul. Ha hmm. dengan tu jangan mudah putus asa. Cikgu tajam juga kertas ni kan cikgu? Iya betul. Ha berhati-hati ya sebab uh -uh. dia akan jadi paper cut. Ha, dia akan jadi apa dia kena tepi tu mm -mm. ah ha, dah siap okey cikgu punya dah siap lah lajunya mm -mm. cikgu jejak ya saya baru okay. nak potong sebelah tepi lagi okey saya pun dah nak siap juga Ini mm -mm. okay, saya punya rumpai laut rumpai laut saya versi warna biru sama yeah. dengan cikgu mm -mm. <laughs> okay. lepas tu kita ada rumpai laut warna hijau mm -mm. ha sekarang kita gunting rumpai laut warna hijau ni okay. gunting cantik-cantik Baik. Kita ha, kalau kita nak lukis kita guna marker pen yang permanent yang yang kekal. Dak kekal. Mm -mm. Jangan guna yang apa yang whiteboard tu. Dak mm -mm. dia tak kekal. Jadi kena guna yang permanent dak kekal. Okey ah ha, supaya senang kita dia dia tak tanggal mm. ha ya yeah? betul okey okay. lepas tu saya pun ada warna merah juga cikgu ya yeah, memang ada warna merah jadi sebab tu kita nanti kalau kita tengok macam mana rupa diorama yang kita buat nanti ha mesti Baik. cantik okey okay. jadi kita ada bahan yang lut lut cahaya mm -hmm. kita ada bahan yang legap uh -huh. Okey, ha, contohnya ikan dan kura-kura ni adalah bahan legap sebab dia uh, dia kita buat daripada kardboard. Uh -huh. ha, jadi dia adalah bahan legap. Okey, jom kita okay. letak lidi saya letak lidi kalau letak lidi kita tampal kita mesti gunakan gam ataupun seletip. ya jadi cikgu uh, kalau guna gam kita ha -ha. tak boleh guna gam biasa kita kena guna gam yang yang kuat tu hmm. ha jadi cikgu tak galakkan anak-anak guna gam yang kuat tu sebab takut terkena tangan Betul. ha jadi cikgu galakkan anak-anak guna selotip ha, -ha. ha ni pita pelekat Okey, nak tampal dia cikgu gunakan lidi sate ni kan cikgu? Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Lepas tu tampal kat belakang ni, macam ni? Ya, yeah, ha, tampal Gak. kat belakang tu. Okey. Uh, kalau nak tampal kat belakang, bagi dia tegak. Ha. Macam ni cikgu? Ya, uh -uh, bagi dia tegak. Ya, yeah, betul. Okay. Mm. Kemudian saya pun tampal dia. Mm. Kita tampal semua. Ya. Yeah. Okey. Macam ni. Ini saya punya rumpai laut lah. Ha, saya ada banyak lagi rumpai laut lagi ni. Ini rumpai laut warna biru saya, saya nak buat rumpai laut warna merah pula. Boleh. Cikgu tadi kan cikgu mm -hmm. sentuh pasal bahan lutsinar dan juga bahan yang legap. Mm hmm. mungkin cikgu boleh terangkan kalau lutsinar tu macam mana legap tu cikgu kata tak tembus cahaya kan? Haah, -ha, ya betul. Ah mm -hmm. sebab itulah bayang-bayang yang terhasil daripada bahan legap dia sangat jelas. bahan-bahan mm. lutsinar Uh, dia tak menghasilkan bayang-bayang. Manakala bahan-bahan yang lut cahaya dia menghasilkan bayang-bayang. Nanti Baik. kalau warna biru rasanya bayang-bayang warna apa? Haah lah kalau ha. uh, kita punya uh, objek berwarna biru, kita punya bayang-bayang agak-agak warna biru juga ke? Tak ada warna ke warna hitam kan? Nanti kita, ha, kita tunjuk. Tengok. Ha kita tengok sama-sama. Ha, Baik. Saya dah boleh cocok ke cikgu? Boleh. Jangan okay, cocok ya. Kalau dah siap dah boleh cocok. Okay. Saya cocok satu saya punya rumpai laut. Okey. Dah siap. Wah, baru je cecah rumpai laut. Ha, saya ada aa. lagi ni. Ha. Saya ha, saya nak tunjuk kepada adik, -adik yang saya ada ikan juga. Ah nama ikan ni ikan apa tadi cikgu kata? Ikan buntal terbalik tu ikan tu. Ikan buntal terbalik. Kalau terbalik dia mati. Terbalik ke cikgu? Ha oh, oh, dia dia mata kat atas. Ah dia macam tu. Oh ya. Yeah. <laughs> oh macam ni. Okey. Uh, okay. Ini ikan buntal kita. <laughs> mati pula dia kan. Terbalik-terbalik yeah, terbalik. nanti dia berenang terbalik. <laughs> ha, maksudnya kalau ikan terbalik berenang tu maksudnya nak mati. Oh. <laughs> dengar tu. Ai ha, cikgu bagi lagi uh, ilmu lain pula pasal ikan. Mm hmm. Okey. Saya tangkap pula saya punya ikan. Cikgu dah sampai dah tangkaplah apa tu? Cikgu Wah. baru tangkap lidi. Oh laju juga cikgu. Okey mm. tak apa. Saya tangkap saya punya ikan. Ha, Okey, ni betul cikgu tak terbalik eh mata ikan ha, ya. Eh? betul. Okay, betul. Ha. baik. Tengok gambar dia, tengok gambar. Ha ha. ha, -ha. Okey, baik. Ah uh, cikgu nak tampak dah, nak cocok dah cikgu punya rumpai eh? Ha -ha. Okey, baik silakan. Ha -ha. Boleh tak kalau saya nak minta cikgu untuk uh, ke depan sikit box cikgu supaya mereka nampak cikgu punya box macam mana. Okay, ke sama ya? ke tak dengan saya ke lain sikit? Sama. Okey. Kita kena adil dan sama Eh ah, hmm. sama je. Baik. Okey. Sekarang cikgu, kalau di sekolah murid-murid uh -huh. melakukan aktiviti ini juga, ke cikgu? Aktiviti diorama ni. Aktiviti diorama ni biasanya cikgu akan bagi sebagai kerja rumah ataupun kerja yang dibuat bersama-sama dalam kumpulan. Tapi memandangkan sekarang SOP kan, jadi uh -huh. cikgu uh, galakkan anak-anak buat dengan ibu bapa masing-masing. Yeah, uh, baiklah okey cikgu. Uh -huh. Okey, sementara cikgu dan juga saya siapkan kami punya diorama ni. Ini saya uh -huh. punya tetel ni. Kita berhenti berhenti seketika cikgu.boleh okay, Jangan ke mana-mana, kita kembali selepas ini. Hai. Cikgu, botol air ini bayang-bayangnya jelas dan botol air ini bayang-bayangnya kabur dan botol air ini tiada bayang-bayang. Jadi, pembentukan bayang-bayang bergantung kepada jenis objek. ini Mira punya diorama dan di sebelah kiri pula cikgu punya diorama. Yeah. Okey cikgu kita punya diorama ni dah siap mungkin cikgu boleh terangkan sikit. Ha hmm. nampak tak ni anak-anak? Ah ha, pembentukan bayang-bayang dia dia bergantung kepada jenis objek. Jadi hmm. kejelasan kejelasan uh, Bayang-bayang yang terbentuk bergantung kepada jenis objek. Ada yang objek sinar, lut cahaya, uh -huh. ada objek yang legap. Jadi pembentukan bayang-bayang di belakangnya bergantung kepada sifat objek tersebut. Ah ha, dan pembentukan bayang-bayang juga bergantung kepada sumber cahaya iaitu lampu suluh. Okey, bila lampu suluh dekat dengan objek, maka bayang-bayang yang dihasilkan adalah sangat besar. Manakala bila lampu sulo ni jauh daripada objek, maka bayang-bayang yang dihasilkan sangat kecil. Jadi ia dapat Dua di sini mm -hmm. pengetahuan yang pertama ialah berkenaan dengan sumber cahaya ni kalau dekat dengan uh, apa dekat dengan objek maka mm -hmm. bayang-bayangnya besar. Mm -hmm. ha, jika sumber cahayanya jauh, jauh. dengan objek maka pembentukan bayang-bayangnya adalah kecil. Kecil. Baik. Ya. Cikgu macam kat studio mm -hmm. ni kan cikgu mm -hmm. mungkin sebab kita punya uh, lampu terang mm -hmm. jadi bayang-bayang kita tak berapa nampak dengan jelas kan cikgu. Ya, betul. Tapi kalau kita buat ini di tempat yang gelap mesti mm. boleh nampak bayang-bayang. Ya, yeah, betul. Mm. Kalau kita buat tempat yang gelap. Oleh kerana lampu studio ni dia lampu memainkan peranan mm -hmm. jadi tak berapa jelaslah kelihatan bayang-bayangnya. Tapi kalau anak-anak buat kat rumah memang cantik bayang-bayang yeah. yang dihasilkan. Uh -huh. eh? Dan uh. tadi bayang-bayang tu dia warna hitam. Ada bayang-bayang ah, warna hitam okay. apabila cikgu menggunakan cut what did i baik ada bayang-bayang yang membentuk warna biru mm -mm. apabila cikgu menggunakan plastik luxina yang berwarna eh, lut cahaya yang berwarna biru baik ah. okay. dan uh -huh. ada yang berwarna hijau uh -huh. kerana cikgu menggunakan plastik lut berwarni... cahaya yang berwarna hijau hijau pula. Ya, betul okey baik cikgu uh -huh. dah faham dah pasal bayang-bayang sekarang ni dekat uh -huh. depan saya dengan depan cikgu ni hmm. ada ha ewa ha ewa ha, <laughs> ini, ini apa Cikgu. Ini adalah patung wayang kulit uh -huh. moden. kayak kita tak mampu nak buat patung wayang kulit yang tu sebab dia dibuat daripada kulit. Hmm. Sebab tu dinamakan patung wayang kulit. Ah. Ha. Okey, sekarang ha. ni cikgu apa patung wayang kulit ni saya nampak tangan dia terpisah. Tangan hmm. dia cikgu kenapa hmm. pula cikgu tangan terpisah ni? Ah, ha, tangan terpisah supaya senang nanti bila kita nak main dia tak adalah keras jadi dia ada bergerak-bergerak. Okey, ha. jom cikgu kita ha. kan, buat. Kan kalau kita mm -hmm. tengok patung wayang kulit tu dia bergerak-bergerak kan ha -ha. tangan dia. Ha. Ha, itulah caranya kita modenkan sikit dan pemuda. Okey, yang pertama kita perlu penebuk lubang. Mm -mm. Mira tahu tak orang zaman dahulu kenapa dia buat? Wayang kulit ni, hmm, saya rasa mungkin sebagai hiburan betul tak cikgu? Ah, zaman dahulu kan tak ada TV, hmm. internet jauh sekali kan, jadi tak boleh nak tengok YouTube, jadi mereka hmm. berhibur dengan menggunakan wayang kulit dan Wayang kulit ni dimainkan oleh seorang pelakon saja dipanggil tuk dalang. Hmm, hmm baik. Dan dia boleh membuat pelbagai suara. Mm -mm. Ha macam wok long, pok dogo. Ha ah, okey <laughs> baik. Okey, so, sam-sam bercakap. Eh, cikgu tu mungkin cikgu boleh buat sekali okay. macam mana cikgu uh -huh. wayang kulit tu? Ya betul. Ha mula-mula uh -huh. kita perlukan penebuk lubang. Baik. Kita tebuk lubang. Ha ni kita tebuk lubang dekat bahu dia sebab tangan ni atas bahu dia. Mm -hmm. Okey dan tebuk lubang di sini di tangan dia juga. Ha lepas tu kita ambilkan skru, mm -hmm. Ambilkan skru. Nanti. Ha nampak tak ni skru? Mm -hmm. Okey kita masukkan kat lubang ni. Okey masukkan, kita masukkan sahaja. Mm -hmm. Kemudian cikgu? Ya, oh, masukkan okay. lubang. Ha, -ha. Sekejap ya. saya saya ah, cuba masukkan dah, dah dapat masukkan ah, kuat okay, sikit mih kena kuat sikit iya okey okey apa okey tak apa cikgu cikgu teruskan sama-sama okay. uh. masukkan okey cikgu lepas tu uh, masukkan kat sini baik saya ah, dia dah dapat tangan dia nampak tak ni uh -uh. aa ah. jadi okay. lepas tu kita nak ketatkan dia kita guna ini, ha, mm -mm. pengetat skru di belakangnya. Mm -mm. Baik. Mm. Kita masukkan pengetat skru di belakang pula. Mm -mm. Okey. Saya punya ketak sikit. Saya rasa saya kena tebuk lagi sekali kot, ah, Cikgu. Boleh, sila. Okay. Saya tebuk lagi sekali. Okey. Cikgu, tadi cikgu kata ada yang mainnya seorang sahaja, dia dipanggil Tok Dalang. Ya, dipanggil Tok Dalang dan uh. Tok Dalang ni dia pandai membuat pelbagai suara. Kalau zaman hmm. dulu, Datuk Jamali Shaddad tu, uh -huh. kan dia pun, Atan, Pak Atan. Hei, cikgu, buat cikgu. Lagi sekali cikgu, cikgu, cikgu. Pak dah, basta jangan jadi you. Biasalah kan. Atan, Atan uh, su, uh, pergi main. Atan tak lah pergi ha, tapi yang yang wayang kulit ni pula uh, Wat Long Pak Degah. Uh, ha Pak Degah nak gimana tu. <laughs> Wat Long Pak Degah. Uh, Wat Long Pak Degah. Ha. Baik. Uh, jadi ni kita buat wayang kulit moden. Mm -mm. adalah Wat Long Pak dogo Jadi ada cikgu cantik je. Aa, mm -mm. itu dia. Cikgu, cikgu cantik dan juga cikgu handsome. Aa, saya pun cikgu handsome. Okey mm -mm. cikgu punya dah siap dah tangan cikgu tu. Ya, alamak, skru ni tak masuklah. Okey tak apa. Oh cikgu saya dah terletak skru lah hari belakang macam ni. Salah lah. Eh. Salah. Ha, bukan macam bila kita ah bila buka kita dah bila kita dah cantum baru kita letak skru. Okey. Okey lepas tu aa, bila macam ni ah hmm. body boleh bergerak ni. Aa, Baik. Nampak tak? Aa, Tapi aa. kita nak gerak kita tak pakai tangan kita. Jadi kita perlukan ah ni lidi sate yang besar, okey, yang panjang, okey, dan okay. satu lagi kita perlukan chopstick. Mm -mm. Ha, chopstick yang besar untuk kita letak kat badan dia. Baik. Ha. Okey. Sekarang cikgu, ah cikgu nak cikgu dan saya kita nak letak kayu chopstick ni kat belakang mm -mm. badan mm -mm. patung wayang kulit kita. Mm -mm. Kita berhenti berehat seketika cikgu. Boleh. Kita kembali selepas ini. Jangan ke mana-mana. sudah kembali di. <laughs> <laughs> okay. Ha, kita ya sudah betul. kembali semo yang terakhir. Anak-anak ha. ha. ini adalah asalnya wayang yeah. kulit. Cikgu menggunakan kertas keras, kemudian cikgu ha. gunting. Ah uh -uh. ha. bila cikgu gunting, jadilah macam ni dan kita sambungkan tangan-tangannya. Ah uh -uh. ha. nampak tak tu seperti Kak Mira tunjuk. Okey, ah okay. ha. cikgu pun ada satu. Ni. Ha. Tangan cik, tangan yang tu pun boleh bergerak. Oh, boleh juga. Oh, boleh juga. Ha. Baik. Apa khabar semua anak-anak? Khabar baik, cikgu. Ah, ha. lepas ni kita nak main wayang kulit tau. Sebelum kita nak main wayang kulit, mm -hmm. cikgu nak bagi kesimpulanlah hari Silakan ini. cikgu. Ah, ha. mm -hmm. hari ni tercapailah objek objektif kita kan yang pertama ialah kita tahu bahawa terdapat pelbagai sumber cahaya mm -hmm. ada yang semula jadi mm -hmm. ada yang tidak semula jadi ha dan kita dah cipta Dua permainan wayang kulit, mm -mm. Ha? Uh, dua permainan bayang-bayang. Yang pertama adalah kita buat diorama mm -mm. dengan menggunakan sifat-sifat cahaya dengan objek-objek yang berbeza. Mm -mm. Ada objek yang lutsina, ada objek yang legap. Jadi objek yang lutsina dia Tiada ada pembentukan bayang-bayang objek yang legap ada pembentukan bayang-bayang yang jelas manakala objek yang lutsinar pembentukan bayang-bayangnya agak kabur dan dia kalau uh, objek tu lut cahayanya warna apa warna biru bayang-bayangnya akan menjadi warna biru, biru. Dia, uh, uh, dia bergantung mm -hmm. kepada objek uh, mm -hmm. sifat objek tersebut mm -hmm. kalau objek tu legap bayang-bayang dia berwarna hitam berwarna warna hitam. Mm -hmm. Ya yeah, betul. Pastu kan cikgu tadi kan cikgu kata mm. kalau cahaya tu makin dekat dengan objek tu, bayang-bayang mm -hmm. akan jadi lebih besar kan cikgu? Ya yeah, betul. Bayang-bayang mm. akan jadi lebih besar dan jika jauh daripada objek, mm -hmm. maka bayang-bayang yang terbentuk lebih kecil. Baik. Ha. Itu okay. adalah sifat cahaya dan bayang-bayang, mm -hmm. pembentukan bayang-bayang. Baik. Dan ingat adik-adik, macam cikgu dah terangkan tadi, mm -hmm. bulan bukan sumber cahaya. cahaya. Dan Ingat ada dua sifat cahaya yang membentuk bayang-bayang. Cahaya bergerak lurus, tak boleh tembus objek legap. Ah. Hmm. Cahaya tak boleh tembus objek legap, objek legap. Okey. Ah, <laughs> oh, okay. ah, ah. ah rekalah lagu baru. <laughs> Ingat tu maksudnya uh, bulan hanyalah sebagai pantulan cahaya sahaja. Uh, bulan memantulkan uh, cahaya uh, matahari. Uh. Uh, matahari tu sumber cahaya dan bulan memantulkan uh, cahaya matahari. Bumi juga memantulkan cahaya matahari. Uh. Sebab itulah bila kita di bulan kita akan nampak bumi. Oh uh. Macam tu, Okey, dah faham dah. Yang pasal kita nak buat uh, mengenai wayang kulit ni juga, Cikgu. Uh -huh. Kerana adanya sumber cahaya juga. Ya, betul. Hmm. Dan cahaya tidak boleh menembusi objek legap. Mm -mm. Maka terbentuklah bayang-bayang. Jom uh -huh. kita main wayang kulit selepas eh, ini. Boleh. Kita pun tak sabar dah nak main uh -huh. wayang kulit selepas ya, ini. Ya. Kita jumpa selepas ini. Jangan ke mana-mana. Bye. Assalamualaikum. Bye. Assalamualaikum, saya Tuk Dalai waya Kulit, eh, sutera Negeri Teganu ingin mengucapkan terima kasih kepada cikgu-cikgu kerana mengaplikasikan permainan tradisional uh, waya kulit uh, supaya generasi muda uh, akan ingat, akan tahu tentang sejarah waya kulit permainan tradisional masyarakat Melayu zaman dahulu. Uh, dan terima kasih juga kerana cikgu menaikkan martabak waya kulit supaya benda ini tidak dekat di panas, tidak lapuk di hujan. buat apa-apa. Eh, awak nak ke mana tu? Uh, saya nak ke bazar nak beli untuk jual dah buka puasa. Eh, eh berhati-hati. Kenapa awak tidak mengamalkan uh, 3 mengelakkan 3S, mengamalkan 3W? Alamak, apa tu 3S tu? Alah, 3S tu mm -hmm. kita perlu uh, Jaga, jaga daripada dan. tempat sempit. Ya, tempat sempit. Sesak dan. dan juga kenalah jaga penjarakan fizikal kita. Ya, jangan sembang okay. dekat. Bye. Ya. Okey. Uh, saya nak tanyalah, kenapa awak tak pakai pelitup pelitup muka tau. Okey. Ha, kalau nak pergi mana-mana, kena pakai pelitup muka tau. Baiklah. Ha, hashtag kita jaga kita. Betul. Ha. Ha. Terima kasih kerana tegur saya. Terima kasih juga kerana awak tegur saya juga. Terima kasih. Sama-sama ingat oh. kita kena jaga diri kita, lindung diri dan lindung orang lain. Ya, betul. Okay. anda di rumah ingat tahu nasihat tu. Kita jumpa lagi selepas ini hanya di Mahi di Didik TV KPM. Ya, Mahi di Didik TV KPM. Bye. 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 Assalamualaikum. Bye. TV KPM.